Okey, selamat kembali ke channel ni. Hari ni aku akan main Panzer IV F2. Okey, sedikit pasal tank ni. Tank ni kategori sebagai medium tank. Tapi untuk dia punya battle rating dia, gun dia amat dua actually. Kita tengok stat dia. 137 mm. Basically battery rating ni boleh tembus lah apa-apa pun. Cuma downside dia adalah armor dia. As you can see, armor dia just 50 mm je kat depan dengan 20 slope. Turret dia pun sama juga. Tapi kalau kita angling, maybe boleh deflect lah shell munition. Okay, benda ni dia laju. Lebih kurang macam T-34 lah, tapi decent lah, 43 km/jam. Okay lah. Okay, itu pasal Panzer IV F2. Dan kita ada, kita ambil lebih kurang, jap, sama cannon dia. KWK, K40. Lain. Tapi kaliber yang sama, 75 mm. Tapi kita pasang dekat kapal terbang, so kita dapat lah dia ni. Atau lebih dikenali sebagai itik HS129B-3. So yeah, Dia ada 75 mm cannon kat bawah dia. Tapi engine dia tak berapa sangat. Dia berat lah basically, susah nak kawal. Okay, anyways, aku harap korang enjoy gameplay ni. Yeah, let's go. Halo. Lep pada. Sebentar aku Panzer. Damn. See somebody. Got him. That team. Hopefully tak ada siapa belakang. Oopsie, macam dulu banyak orang. Jom, kisi. Oh, this is bad. No. Okay, let's go. Yep, si perlukan pertolongan. Oh, E pun dah jatuh lah. Kita masuk. Moving in. Bunuh diri. Sumpah bunuh diri. Yep. Sumpah drift. Yeah. Aim for the turret. Yeah. Let's go. Siapa lagi? Another zone captured.
Yeah, boy. Oh, sorry. Yeah, dulu. Subway Steward. Yeah, let's go. Shit, what about the key? Cedora tadi. Mana yang capture stool tu? Know what? One kill. Let's go, let's go, let's move. Allied forces have captured a zone. Speed up. We're controlling most of the zones. Any moving target? Let's see here. Oh, got one. B. Yeah, that was single. Yep, sorry brother. What is wrong? Right, let's turn here. Mana dia tadi? Tu dia. Dia nak pergi A. Oh, kita ambil dia. Get off hand side. Apa ni? Oh, got his gearbox. Bagi pot dia. Mesti dia pelik. Oh, dia tahu, dia tahu, dia tahu. Mati, tak mati. Keras, by the way. Apa track ni? Sekejap, mana dia? Itu dia. Okay, jom. Let's go, let's go, let's go. One more round sebelum game habis. One. Oh, member tolong eh. Aku tak member dia. Sedih wei. Alah, tak dapat bodoh pula dua tu. Oh, tu GG. Let's find some cover first. Got him. Oh, okay, nampak. Fuck you. What the? Sorry, Archie. Yep, someone belakang batu ni.
Ah! Damn. Jin Wick. Aduh. Enemy forces have captured a zone. V2 way, boleh tembus tak eh? Boleh. Fuh, pull. Fuh, masuk celah eh. Yes. Woo, boy. Okay, level up. Level up. I have to help those guys out, man. Come on. Get on the gun, get on the gun. Yes. Good kill. Pull. Wow. Oh, damn, okay. Lengkap dia tu. Now, can we get 2 kill? Yep, spot another one. Yes. Okay, we 2 low. Get that KV2. Enemy forces have captured a zone. If we don't do something fast, the enemy will win. Yeah, boy. Mana elok machine gun aku tadi ya? Tu. Macam dia. Set shot. Oh, hilang rada. Oh, pisang. Balik biasa, jom. No, tail aku pun. Tak ada ke? Not sure if this good idea or not. Probably not. No. Not a good idea. GG. Alright, itu saja untuk hari ini. Untuk kali ini, iaitu Panzer IV F2 dan juga itik ini HS129. Saya harap korang enjoy content seperti ini. Kalau ada apa-apa cadangan atau penambah baikan, bolehlah tulis di ruang komen di bawah. Okay, anyways, have a good day. Stay safe, stay healthy, stay at home. Ciao.